السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إن الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم رب يسر ولا تعسر اللهم رب التمين بالخير Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Ya Arhamar Rahimin, Amma ba'du. Alhamdulillah, Subhanallah, Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala Pada pagi yang mulia ni dapat sama-sama kita berada dalam majlis ilmu. Moga-moga kita mendapat keampunan dan keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi insyaAllah minta semua terlebih dahulu pakat share masing-masing dulu insyaAllah. Allah di Facebook pakat share kita sebarkan seorang sikit moga-moga bermanfaat pada kita semua insya-Allah amin amin ya rabbal alamin hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala kuliah subuh kita pada pagi ini dianjurkan oleh surau an-nur jadi insya-Allah siapa-siapa nak menyumbang boleh bank akaun bank yang tertera di bawah ni insya-Allah atau boleh pergi ke page surau an-nur uh, fasa 3A Bandar Baru Serban InsyaAllah amin amin ya rabbal al alamin jadi tanpa belengahkan masa kita mulakan dengan membaca umul kitab inna nabiyil kiramil fatihah Yeah, I don't know. Amin amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah pagi ni kita nak bicara tentang satu tajuk berkaitan dengan seksanya azab kubur. Kita nak share tentang satu tajuk yakni seksanya azab kubur. Semoga yang dengar, yang share, yang like diberikan kebebasan azab kubur daripada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Minta share dulu. Yang dah share, tolong komen dan share. Share lah sekurang-kurangnya 10 grup ke apa ke. Tolong share. Haa, nanti insyaAllah. Di Facebook surau, clear ke? InsyaAllah. Siksa kubur. Qala musannef rahimahullah ta'ala. Siksa kubur memang benar ada. Sedangkan golongan kafir berbeza tahap siksaan serta kuburnya yang sempit. Siksa kubur itu memang ada. Ha nah, memang ada. Siksa kubur tu memang ada. Sedangkan golongan kafir berbeza tahap siksaan, ni apa dia? Bagi orang-orang kafir, orang yang tak mukmin, maka berbeza siksaan-siksaan yang kubur dalam kubur mereka. Allah Taala berfirman, "Wa man a'rada" aman'a arada an zikri fa inna lahu ma'ishatad dhanka wa nashuruhu yawmal qiyamah a'ma a yawmal qiyamati a'ma dan barang siapa berpaling daripada peringatanku maka sesungguhnya baginya kehidupan yang sempit dan kami akan menghimpunkan pada hari kiamat dalam keadaan buta Siapa-siapa yang orang kata hidup di atas dunia ni dia berpaling daripada peringatan aku tak mau ambil beringat ya Allah Taala beringat kepada kita tentang azab-azab kubur. Allah beringat kepada kita tentang Yaumul Mahsyar. Allah peringatkan kita tentang hari kebangkitan. Tapi tak ramai yang ambil ataupun tak ramai yang ambil peringatan tersebut maka sesungguhnya baginya penghidupan yang sempit dan kami menghimpunkan pada hari kiamat dalam keadaan buta. Yang ni pada buta tak nampaklah apa-apa. Jadi mana Allah Taala beringat kita macam-macam. Ha, Allah Taala beringat kepada kita pelbagai cara. Jadi kita kena minta pada Allah jaga hati kita, minta pada Allah supaya dikuatkan anggota badan kita diberikan taufik kekuatan untuk kita melakukan amal ibadah berbezanya siksa kubur dengan dengan orang mukmin dengan orang kafir berbeza ah ha, berbeza luas orang kubur mukmin ni bergantung pada amalnya yakni ada setengah ulama sebut kubur orang mukmin ni akan diluaskan setelah mana dia dapat menjawab soalan-soalan kubur Kubur orang mukmin akan di, uh, dilapangkan, diluaskan. Ada yang kata seluas 70 hasta. Ada yang kata Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Nah, nah. Ada yang kata pada kita balik. Allahumma salli ala. Ada yang luas 70 hasta kali 70 hasta. Luas sungguh. Ah, bagi ahli-ahli ahli-ahli syurga. Bagi orang mukmin. Ha tu. Tapi kena jawab soalan-soalan kubur dululah. Kena jawab soalan-soalan kubur dulu satu persatu. Ma rabbuka, ma nabiyuka, ma ikhwana. Macam-macam soalan kubur. Satu tak boleh jawab, tak lepas. Kena jawab semua soalan-soalan kubur. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Abu Said Al-Khudri dan Abdullah bin Mas'ud mengatakan bahawa ha dzanka maknanya sempitnya seksa kubur yakni apa dia kuburnya disempit sehingga bertemu tulang rusuknya sempit dalam kubur pun azab dah ulama bagi tahu kepada kita kematian pun dah azab apatah lagi azab dalam kubur kalau saat sakaratul maut, saat kematian pun kita dah ada rasa azab, sakit mati, nescaya dalam kubur pun kita akan rasa sakitnya azab kubur. Tapi kalau kematian kita rasa tenang, kita rasa tak sakit, orang mukmin mati, orang soleh mati, tak rasa apa. InsyaAllah dalam kubur mereka selamat. Sebab apa? Penentuan nak tengok kita bahagia tak bahagia di alam akhirat penentuannya di dalam alam kubur. Kalau dalam alam kubur tak bahagia, maka di padang masyar pun tidak akan bahagia. Kalau dalam alam kubur pun tidak bahagia, maka di padang masyar pun tidak bahagia, tidak bahagia. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah ramai pagi ni alhamdulillah. Nah, ha. Penentuan ni mana? Dalam alam kubur. Kalau dalam alam kubur tak bahagia, maka di padang masyar pun tidak bahagia. Haa, uh, tu. Dan sesungguhnya bagi orang yang zalim, masih ada azab selain itu. Tetapi kebanyakan mereka tidak mengetahui. Bagi orang-orang zalim, ada azab khas untuk mereka. Tapi mereka tidak ketahui. Oleh itu, jangan kita buat zalim dengan orang. Jangan kita buat naya kepada orang. Jangan kita pada buat buat perkara bagi orang tak puas hati tak dengan kita. Ha tu. Jangan buat zalim dengan orang lah. Menzalimi orang lain tak elok. Ha tu. Ah. Apa dia yang ni apa dia? Iyani azab kubur. Ah, dah disediakan bagi orang yang zalim. Dah disediakan bagi apa dia? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dah disediakan apa dia bagi orang zalim akan azab kubur, azab di padang mahsyar, azab api neraka. Kalaulah dalam alam kubur kita tak bahagia Maka di padang masyar pun kita susah nak bahagia. Di padang masyar yang mana nak diberdiri. Ha, kita ni kata ulama' ni pada ulama' sebut pada kita. Nak berdiri di padang masyar pun ambil masa sebanyak 50,000 ribu tahun. Berdiri sahaja. Kalau berjalan daripada kubuk nak pi ke padang masyar seribu tahun kata ulama'. Jadi kita berjaga-jaga. Orang yang dapat nikmat saja dalam kubur dia dapat nikmat, di akhirat dia akan dapat nikmat. Dalam kubur kalau dalam kubur pun dah dipilih kubur dia luas, maka di akhirat esok dia akan dapat aa, ketenangan. Saat orang waktu-waktu waktu orang gelisah, waktu orang porak-peranda waktu tu dia tenang menghadapinya. Fadharhum hatta yula ayulaqu yawmahum alladhi fihi yusaqun. Maka biarkanlah mereka hingga mereka menemui hari yang dijanjikan kepada mereka. Pada hari itu, mereka dibinasakan. Allah Ta'ala pesan pada kita dah. Tapi masih tak ada yang nak dengar. Masih tak ada siapa yang nak dengar. Tak mau dengar. Ha, sebab hari ini, di akhir zaman, orang... Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Di akhir zaman, Orang ambil, cerita -cerita di Orang ambil iktibar daripada cerita-cerita yang ditayangkan di televisyen. Orang ambil iktibar cerita-cerita yang ditayangkan di media sosial, Facebook, Youtube dan sebagainya. Tapi, tak ramai yang ambil iktibar daripada surah-surah dalam Al-Quran tentang kedahsyatan hari kiamat. Ada empat amalan yang menyebabkan kita ni, Ah ha, empat amalan menyebabkan dihindari daripada azab kubur. Siapa-siapa nak selamat daripada azab kubur, maka kena buat empat amalan ni. Tolong tulis nah, tolong tulis. Siapa-siapa nak selamat daripada azab kubur, tolong tulis. Ha insya-Allah. Ha hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Siapa-siapa nak selamat daripada azab kubur, tolong tulis. Apa dia? Yang pertama disebut oleh Abu Laik As-Samarkandi. Dia sebut apa dia? Amalan. Bebas daripada azab kubur. Yang pertama, solat lima waktu bagi elok. Jaga solat lima waktu bagi elok. Nah, hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu SWT. Solat lima waktu bagi elok. Ha? Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. tu. Yang kedua. Ha, apa dia? Solat lima waktu bagi elok. Nah? Solat lima waktu bagi elok. Bagi cukup solat lima waktu. Ha, waktu kita solat tu berdoa sungguh-sungguh pada Allah. Supaya Allah Ta'ala terima amal kebajikan kita. Terima amal jariah yang kita buat ni. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tuh. Kemudian. Yang kedua. Untuk dibebaskan daripada azab kubur. Yang kedua apa dia? Yang kedua iaitu. Allah salli ala Sayyidina Muhammad. Banyakkan bersedekah banyakkan menginfak harta. Banyakkan apa dia? Buat amal kebajikan, banyaknya buat amal jariah. Nah, ha, banyaknya buat amal-amal soleh. Ha, banyakkan bersedekah. Untuk apa dia? Untuk dibebaskan azab kubur. Ah, ha, yang ketiga, amalan untuk kita dibebaskan daripada azab kubur apa dia? Yang ketiga iaitu membaca al-Quran. Baca al-Quran pun Allah Taala bagi kita kebebasan daripada azab kubur. Dan yang keempat apa dia? Iyani amalan untuk kita dihindari daripada azab kubur. Yang keempat iaitu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ia ni sentiasa bertasbih berpujian-pujian kepada Allah berselawat kepada baginda Nabi sallallahu ha, alaihi wasallam nah jelas tak ah ha, jelas sila komen ah ha, kalau jelas sila komen hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah jadi buat amalan tu jaga empat amalan tu sembang kita jaga bagi elok-elok Perbanyakkan bacaan Al-Quran. Perbanyakkan zikir. Kalau boleh sehari seribu. Lama-lama kita up, kita upgrade bagi banyak. Seribu, seribu, seribu. Lama-lama banyaklah. Lama-lama kita ni. Ha, hati kita dah mula sentiasa berzikir. Lama-lama kalau kita tertinggal sehari. Kita rasa kenapa hari ni apa yang aku tak buat. Eh? Hari ni apa yang tak lengkap lagi. Eh? Bila kita dah sentiasa buat amal kebajikan, sentiasa buat amal ibadat, jangan kita ni pula apa dia Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jangan kita tinggal pula kalau kita hari-hari tinggal dia, nescaya ha Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, nescaya lama lama kelamaan kita kurang buat. Jadi nak kena buat hari-hari istiqamah hari-hari kena buat hari-hari. Ah nak selamat kena buat empat benda tu. Nak selamat kena buat empat benda tu. Dan kena jauh daripada empat perkara. Ah kena jauh daripada empat perkara. Jadi kena buat empat perkara tu amalan untuk kita mendekat Ah <tuh> amalan untuk kita mendekatkan diri dengan syurga. Aa, amalan untuk kita dibebaskan dalam azab kubur. Apa dia? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Apa dia? Yang ni. Ha, tadilah. Mayang lima waktu. Aa, bersedekah. Baca Quran. Bertasbih. Amalan untuk kita dah. Untuk kita dihindari daripada azab kubur. Dan kena jauhkan empat perkara pula. Dah kita nak buat benda empat tu. Kena jauhkan empat perkara pula. Apa dia? Kena jauhkan Allah salli ala Sayyidina Muhammad. Kena jauhkan empat perkara tu apa dia? Yang pertama, kena jauh daripada pendusta. Kena jauh daripada jadi orang yang mendusta. Jadi orang yang bohong. Jadi orang yang cakap yang tak benar. Haa, na'udzubillah minzali. Ha, nah. Jadi jangan jadi pendusta, jangan jadi pembohong, jangan jadi penipu, tak baik. Nah ha, tu. Yang kedua, jangan duduk ada mengumpat dalam hati kita, dalam diri kita. Jangan duduk ada umpatan. Jangan duduk mengumpat orang. Kena tinggal, kena tinggal, ah ha, kena tinggal dusta, kazak benda pun kena penipu ni kena tinggal. Dan yang ketiga, kena kok kena tinggal juga kena jauhkan pada dia. Ha, kencing yang mana kencing tersebut menyebabkan dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Ah ha, nah, kencinglah. Ada orang hari ni kencing-kencing secara -kencing berdiri, Uh, main waktu semayang, dia semayang juga. Tapi kebersihan tu tak ada. Al-Nawzubillah midali lah. Takut esok dia adi azab. Sebab dia tak jaga kebersihan. Tak bersih waktu semayang. Al-Nawzubillah Jadi tu. Yang yang ketiga saya lupa. Yang keempat saya lupa. Sekejap kita kalau saya ingat saya habang. Ha, tu. Ha, tu. <coughs> Wama lahum alla yu'adzibahumullah adhi, yu wahum wahum yasudduna anil masjidil haram wamakanu awliyah awliyah ah, a awliya apa ah. dia kenapa Allah taala tidak menyiksa mereka padahal mereka menghalang orang untuk aa, melakukan ataupun menghalang orang untuk mendatangi Masjidil Haram dan mereka bukanlah orang yang berhak menguasainya orang yang berhak menguasainya hanyalah orang yang bertakwa tapi kebanyakan mereka tidak mengetahui Allahumma salli ala sayyidina Muhammad orang-orang kafir orang-orang yang menyekat orang daripada buat benda kebaikan dengki antara satu sama lain orang buat kebaikan jaga-jaga disediakan azab khas untuk dia Ah, Kita tengok orang ni buat baik sikit, kita sekat dia. Kita kita jatuhkan dia dengan ucapan-ucapan yang tak baik. Kita reka-reka fitnah bagi dia malu. Kita buat macam-macam cara nak memperjatuhkan dia. Ingat. Ha? Ha, dia sebut dalam kitab penawar bagi hati, dia sebut kepada kita. Aa, Nabi sebut kepada kita apa dia? Aa, kita ni, kalau buat kepada orang, naya buat naya kepada orang, buat zalim kepada orang, kita pun kena bersiap sedia akan terima kezaliman itu sendiri. Mungkin orang yang akan buat kepada kita. Ah, Bagi mana? Jangan buat ke orang takut balasan tu terkena kepada kita. Jangan buat ke orang takut balasan tu terkena kepada kita. Jangan menyekat orang daripada orang melakukan kebaikan. Jangan menyekat orang daripada orang melakukan kebajikan. Jadi, insyaAllah. Clear tak? Suara. Clear tak suara? Tolong komen kat sana. No? Uh, jadi, insyaAllah yang nak menyumbang untuk surau boleh. Yang men nak menyumbang untuk studio pengajian saya pun boleh, insyaAllah. Uh, di Facebook saya, saya telah pingkan nombor studio saya punya. Saya punya studio pengajian. Uh, yang di Facebook uh, surau An-Nur, tuan-tuan boleh menyumbang. melalui Facebook surau An-Nur. Buat saham akhirat, insyaAllah. Tu. Fala musaneh. Kat Facebook saya pun ada live UAS Tube. Minta follow Facebook UAS Tube, insyaAllah. Minta follow Facebook UAS Tube. Tu. Fala musaneh. Jadi, jangan kita duk sekat orang buat kebaikan. Jangan kita melemahkan orang yang sedang buat baik. Kadang-kadang orang yang baru berubah ni dia perlu sokongan daripada kita. Tapi kita yang meng, ah, mengucap benda yang tak berapa nak cantik. Kita dah malah dah. Kita ajak orang yang baru nak berubah pun malah macam kita. Jangan. Tak baik. Nah ha, Tak baik. Ha. Tuh. Fawakahu <So>. Allah sayyiatima makarau. Maka Allah Ta'ala memeliharanya daripada kejahatan tipu daya mereka. Sedangkan Fir'aun berserta kaumnya dikepung oleh azab yang bu sangat buruk. Kepada mereka diperlihatkan neraka. Dan pagi petang dan pada hari terjadinya kiamat. Lalu kepada malaikat diperintahkan masuklah Fir'aun dan kaumnya ke dalam azab yang keras. Qalamusaneh. Ah, Allah Ta'ala jadikan cerita Fir'aun sebagai pengajaran untuk kita. Fir'aun. Ha, ah, Fir'aun. Yang kita kata, yang kita nampak apa dia? Allah masalah ada si. Fir'aun ni yang duk gila harta, duk gila pangkat, duk mengaku dia Tuhan dan sebagainya. Allah Ta'ala sediakan azab untuk dia. Allah Ta'ala sediakan azab. Orang kata ada sedia seksaan untuk dia. Nah, lari-lari duk kejar nak kejar Nabi Musa ke apa tengah-tengah laut tiba-tiba ditenggelamkan laut. Allah. Bimbang kita sibuk-sibuk dengan dunia, mati dalam keadaan dunia. Tak salah nak guna dunia tuan-tuan eh. Tak salah nak guna dunia. Tapi jangan bawa dunia masuk dalam hati kita. Jangan bawa dunia masuk dalam hati kita. Bila kita bawa dunia masuk dalam hati kita, maka karamlah. Kapai kalau tak buat persediaan, kapai kalau tak cek sungguh-sungguh sebelum berlayar, kemungkinan besar akan berlaku karam di tengah-tengah lautan. Ah, ha. Tapi kalau sebelum kita nak berlayar, kita dah check dah. Kita dah berwaspada dah, kita dah ni dah. Maka, Allah salli ala Sayyidina Muhammad. InsyaAllah selamat. Jadi apa dia? Dunia ni, jangan bawa masuk di hati sekadar di tangan sahaja. Ada saya nak Dunia ni, guna sekadar di tangan. Jangan bawa masuk di hati itu kata Nabi SAW, di akhir zaman hilang dua benda. Di akhir zaman hilang dua benda. Ah, nah di akhir zaman hilang dua benda. Hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ah, di akhir zaman hilang dua benda. Apa dia? Ha, nak tak? Nak tak? Dua, dua benda apa yang hilang tu? ah ha, dua benda apa yang hilang tu? Mari kita nak abang. Dua benda yang hilang itu ialah Allah masalli ala Sayyidina Muhammad. Ha. Allah masalli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Apa dia? Yang pertama hilangnya sifat zuhud kata Nabi sallallahu alaihi wasallam hilang sifat zuhud kata Nabi. Ah ha, hilang sifat zuhud. Apa maksud zuhud? Orang yang berzuhud ni dia ada harta dunia pun tak tak megah sangat tak ada harta dunia pun dia tak bersedih ada pun tak apa tak ada pun tak ada tak apa kalau ada alhamdulillah tak ada dia tak bersedih tapi kita hari ini ambil alih tugas Allah Taala banyak Allah Taala akan bagi kepada kita apa yang kita hajat apa yang kita minta sesuai dengan dia sesuai dengan dengan dia Aa, sesuai waktu yang Allah Taala bagi kepada kita. Ah, sesuai waktu yang Allah Taala berikan kepada kita. Tapi berapa ramai yang kejar semata-mata nak cepat. Sedangkan Allah Taala tahu dah bila sesuainya untuk kita mendapat apa yang kita minta kepada Allah. Bila sesuainya masa untuk kita dapat apa yang kita minta kepada Allah. Maka orang hari ini Akhir zaman hilang sifat zuhud. Hari ni akhir zaman orang tak ada dah. Akhir zaman kita ni sifat zuhud makin berkurangan. Ah, ha. Alim ulama' pun makin berkurangan. Tu. So. Yang kedua. Di akhir zaman kata Nabi SAW. Tanda akhir zaman apa Nabi sebut? Di akhir zaman Warok hanya sekadar lakunan saja. Orang berlakon jadi warok. Orang berlakon jadi, jadi warok. Orang dulu warok sebab ilmu. Orang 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 soleh warok sebab apa dia? Sebab ilmu. Ah, nah. Orang warok sebab ilmu. Tapi akhir zaman ni, orang warok sebab jadi lakonan sahaja. Tambah pula dunia kita sekarang ni, dunia yang orang memburukkan imej-imej Islam. Orang buat cerita-cerita tentang ustaz-ustaz yang ni. Lalu dia buatlah ustaz-ustaz ni perogol ke, ustaz ni nafsu binatang lah. Akhir zaman orang buruk nama Islam banyak. Kita boleh tengok dan kita ambil aktibar. Tapi kenapa Allah Ta'ala sebut tentang neraka-neraka? Allah Ta'ala sebut tentang kiamat. Berapa orang yang ambil iktibar daripada kisah tersebut. Ha, berapa ramai yang ambil iktibar daripada kisah-kisah tersebut. Pagi petang, siang malam diperingatkan kepada kita. Demikianlah siksa kubur di alam barzah dan seterusnya. Kalau dalam alam kubur kita dapat siksa, maka kita tidak selamat di padang masyar. Jadi siapa-siapa nak menyumbang untuk surah An-Nur silakanlah. Nah, silakan. Jadi insya-Allah moga bermanfaat pada kita semua. Ah moga bermanfaat pada kita semua. Nah, tu. Ibnu Abbas memberi ulasan mengenai firman Allah, "Kalla sawfa ta'lamun." Ta Sekali-kali tidak, kelak kamu akan mengetahui akibat perbuatan kamu. Hari ni kita sebab apa dia? Kita tak tahu. Kita hari ni kadang-kadang ikut hawa nafsu. Nafsu kita, nafsu mulhamah. Tahu dah benda tu dosa, tapi tetap buat juga. Hmm. Tahu dah perkara tu tak baik, tapi tetap melakukan juga. Tuhan yang rahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Buat juga. Na'udzubillah min dhali. Maksudnya adalah seksa kubur. Summa kalla sawfa ta'lamun. Kemudian sekali-kali tidak. Kelak kamu akan mengetahuinya. Sebab apa kita tak tahu? Kita tak mau belajar. Tambah dunia kita akhir zaman ni pula. Haa. Alim ulama makin berkurangan, kita tak berdamping dengan alim ulama, kita tak mendekatkan diri dengan alim ulama. Maksudnya siksaan di akhirat, ketika dia mendapat siksaan oleh yang demikian, yang pertama dia disiksa dalam kubur dan yang kedua dia disiksa di akhirat. Oh, dua siksaan dapat. Satu dia dapat dalam alam kubur, disempitkan kuburnya sehingga bertemu tulang rusuknya dan dua, diterima dia azab dia di hari akhirat. Dia terima azab dia di negeri akhirat. Haa, tu. Bila di akhirat ni, habis cerita lah. Haa, no. Bila negeri akhirat ni, habis cerita. Tuan-tuan yang -tuan dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Hmm, habis cerita lah. Kalau Allah ta'ala buka kita akhirat kah? Diriwayatkan daripada Zar bin Jaishiy daripada Ali radhiyallahu anhu kata apa dia? Ah, apa dia Nabi sebut? Haa, apa dia dia kata? Beliau berkata, dahulu, dahulu ni, sebelum ni, kami ragu-ragu dengan azab kubur sehingga turun surah ini. Ah, dulu depa ni ragu-ragu. Masih dok ish, betul ke kan azab ada azab kubur ni? Betul ke ada azab? Ada azab ni. Sehinggalah Allah Ta'ala turunkan ayat Al-Quran. Al-ha'kumut Takatsur Hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun. Thumma kalla saufa ta'lamun. Apa dia? Perbuatan bermegah-megahan dan berlumba-lumba telah melalaikan kamu. Sehingga kamu masuk ke dalam lubang kubur. Ah. Ha. Masuk ke dalam kubur-kubur. Sekali-kali tidak kelak kamu akan mengetahui akibat perbuatanmu. Sebab kita lalai. Maka kita akan rasalah azab dalam kubur tersebut. Sebab kita lalai. Kita rasalah akan azab dalam kubur tersebut. Ah, Rasalah. Rasa ni apa dia? Ah, macam kita lah. Jangan nak buat sak sikitnya, kepedihannya. Sebab apa? Sebab kita yang lalai tak mau buat amal soleh. Duk rasa, duk tunggu nanti pencin lah baru aku nak datang masjid surau. Nanti pencin baru aku nak mengaji. Tiba-tiba mai umur sebelum pencin mati dalam keadaan tak bawa ilmu agama. Mati dalam keadaan orang kata apa dia? Terima azab kelak satu hari nanti. Qala musannif rahimahullahu taala ado ah, Jadi kita kena jaga-jaga. Ado. Ah, Jadi siapa-siapa yang berpaling daripada peringatanku. Allah Taala ada sebut dalam surah Al-Quran dalam surah An-Naba dak ada. Dalam surah macam-macam surah dalam Al-Quran dak ada. 114 surah baca, faham makna. InsyaAllah kita akan cuba menginsafi walaupun tak semua. Kita cuba sikit-sikit untuk kita menginsafi. Nah. Tu so, ada amalan untuk mendekatkan diri dengan syurga. Ada tiga amalan mendekatkan diri dengan syurga, menjauhkan dengan neraka. Ha, nah, nak tak? Kalau nak, sila komen nak. Saya nak bagi. Ha, kalau nak, tolong komen nak. Sekejap saya bagi. Tahukah kamu siapa yang mendapat kehidupan yang sempit? Mereka berkata, Allah dan Rasul lebih mengetahui. Baginda Nabi SAW bersabda, Azab bagi orang kafir dalam kuburnya. Ha, ini apa dia? Demi jiwaku yang berada di tangannya Allah. Orang kafir benar-benar akan dililit oleh 99 At-Tanin. Tahukah kamu apa semua At-Tanin tu? yaitu 99 ular besar yang masing-masing memiliki 9 kepala yang berdesis dalam tubuhnya yang menyengat dan mengoyak-ngoyakkan tubuh sehingga hari kiamat dan dia dihimpunkan dalam kubur dalam keadaan buta Allahu akbar. Ha nah. Jadi insyaallah yang nak menyumbang untuk surau boleh beain ke akaun bank surau nah. Ha tu. Kemudian. Yang nak menyumbang untuk saya punya studio pengajian saya. Boleh PM kat situ insyaAllah. Ada ikon bank di situ. Dua-dua ada ikon bank. Pakat-pakat bantu seorang sikit insyaAllah. Panah ni. Peluh cerau dah ni. nah, <tira> nah, Allah salli ala Muhammad. Nah, Siapa-siapa yang lalai? Orang-orang ha, ah, -orang ni, dia azab, disempitkan kubur, Aa, demi jiwa aku yang berada di tangan orang-orang kafir benar-benar sungguh-sungguh akan dililit oleh 99 atanin yakni 99 ekor ular yang besar dan 99 ular yang besar tadi masing-masing memiliki 99 ha? memiliki 9 kepala akan mengoyak kita akan mengazab kita akan ha? gigit kita. Ha. So kena jaga. Abu Bakar bin Syaibah menyampaikan satu hadis daripada Abu Sa'id Al-Khudri. Dia mengatakan bahawa dia mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, orang kafir disiksa dalam kuburnya merupakan 9 ah, merupakan 99 ular besar yang menyengat dan menggigitnya sehingga hari kiamat ular tu duk seksa kita, duk azab kita, duk gigit kita sampai kiamat tak berhenti tuan-tuan. Ah. Sampai kiamat pun tak berhenti. Jika satu ekor sahaja diletakkan di bumi, Maka tidak ada satu pun tanaman yang tumbuh. Jika daripada 99 tu diletakkan di atas muka bumi, maka tidak ada satu pun pokok-pokok akan tumbuh. Tu dia eh. Ah. Ni 99 nak kena azab. 99 nak kena ni tuan-tuan. Allahu Akbar. Na'udhu billahi min dhali. Uh, no? Na'udhu min dhali. Moga Allah jauhkan kita. Ah, jom kita tutup dengan tiga amalan yang saya nak bagi ni tuan-tuan. Kita kena tutup awal. Insya-Allah nanti kita buat. Saya cadang nak buat kelas pengajian aa, tentang kelebihan-kelebihan Asmaul Husna. Jadi siapa-siapa nak join boleh tinggalkan nombor telefon di situ ataupun aa, boleh tekan link lah. Ah, boleh pergi ke page UAS Tube. Tuan, tuan tekan link di situ, tuan, -tuan boleh PM lah insya-Allah. Kita nak buat pengajian kelebihan Asmaul Husna sambil-sambil kita saya dengan tuan-tuan kita sambil-sambil belajar. Sambil-sambil kita ni belajar insya-Allah. Kita tahu kelebihan Asmaul Husna Allah insya-Allah. Ha nah, berminat boleh PM insya-Allah. Apa dia tiga amalan yang mendekatkan diri dengan syurga? Yang pertama, berpuasa satu hari dijauhkan daripada neraka 70 tahun. Berpuasa satu hari dijauhkan daripada neraka 70 tahun dan didekatkan dengan syurga. Kalau boleh puasa banyak hari, Alhamdulillah. Ha. Kalau boleh puasa banyak hari, Alhamdulillah. Puasa satu hari saja. Dijauhkan dengan neraka 70 tahun. Tuh. Yang kedua. Amalan mendekatkan diri dengan syurga. Apa dia? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Ia ni, sentiasa bersedekah. Sentiasa bersedekah dekat dengan syurga, jauh dengan neraka. Ha, dekat dengan syurga, jauh dengan neraka. Yang ketiga, amalan mendekatkan diri dengan syurga, menjauhkan dengan neraka apa dia? Yang ni, sentiasa berada dalam dalam keadaan berwudu sentiasa berada dalam keadaan berwudu terkentuk je ambil lagi wudu terkentuk je ambil lagi wudu ha dan yang terakhir yang keempat apa dia ha patutnya dia ni empat amalan mendekatkan diri dengan syurga menjauhkan diri dengan neraka yakni sentiasa memudahkan urusan orang lain, maka Allah akan mudah urusan kita untuk dekat dengan syurga dan jauh dengan neraka. Tu amalan-amalan untuk kita mendekatkan diri kita dengan syurga Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi kita pakak-pakak buat. ah, ha, pakak-pakak buat untuk apa dia? Untuk kita dapat keredaan daripada Allah. Jadi insya-Allah siapa-siapa nak menyertai kemungkinan kita buat selepas subuh setiap hari yang kita nak buat kelas pengajian tentang kelebihan asmaul husna ha, contoh kalau kita baca ar-rahman kita dapat apa kalau kita baca ar-rahim 99 kali kita dapat apa insyaallah ah ha, kita buat setiap hari lepas subuh jadi siapa-siapa yang nak menyertainya boleh pm saya lah insyaallah ah ha, kita sama-sama nanti insyaallah kita sama-sama kongsi sikit-sikit. Moga-moga Allah Ta'ala merahmati kita. Kita jumpa lagi lain masa lain hari. Yang baik tu daripada Allah. Yang buruk tu daripada kelemahan saya sendiri. Jadi insyaAllah siapa-siapa nak menyumbang untuk bantu studio saya. Untuk kita membeli aircon dan sofa. Sebab kursi ni tak berapa sedap duduk. <laughs> nah Dia belakang sakit sama. Jadi kita beli sofa ke apa ke. InsyaAllah. Moga bermanfaat pada kita, kita, moga kita bermanfaat kita semua. Moga-moga Allah Ta'ala meredai kita semua. Moga-moga Allah Ta'ala merahmati kita semua insyaAllah. Nah. Moga-moga kita dapat keretan Allah. Terima kasih kepada Surah An-Nur Fasa 3A Bandar Seremban. Jadi siapa-siapa nak menyumbang, boleh bayar ke akaun bank Surah An-Nur. Moga-moga dapat kita bantu gerak gerinya, gerak kerja dakwah surah tersebut. Sentiasa mengadakan kuliah-kuliah insyaAllah. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Jadi cukup sekadar itu saja. Yang baik itu daripada Allah. Yang buruk itu daripada kelemahan saya sendiri. Wallah subhanahu wa ta'ala alam. A'udzi billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma razukunan fahman nabiyyin. Wa habzan mursalin. Wa la hawla wa la quwwata illa billahi la alihi al Ya Rahman Ya Rahim. Ya Azal Jalal. Wa la quran. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Jadi insyaAllah siapa-siapa nak join boleh tinggalkan nombor telefon di komen. Nanti kita akan invite dalam grup insyaAllah. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.